Salam sejahtera to all of you. So welcome back to my YouTube channel. So I am Miss Nisa. Ini adalah video bahagian yang ke-11 bagi guideline kerja khusus Prinsip Accounts tahun 2024 special untuk you, iaitu batch 07. So welcome back everyone. So inilah video bahagian yang ke-11 yang mana saya akan bincangkan pula bagaimana untuk melengkapkan journal arm dan juga ledger arm bagi catatan penutupan untuk tiga jenis account: account hasil, account belanja dan juga account inventory. Okay, so this part yang mana soalan anda minta untuk awak sediakan, kalau kita tengok dekat soalan muka surat 4 yang mana mereka minta untuk awak lengkapkan journal arm catatan penutupan serta ledger arm catatan penutupan secara detail bagi ketiga-tiga jenis klasifikasi tersebut. Okay, dan pastikan awak dah siapkan okay perkara yang diminta untuk awak buat sebelum soalan untuk M dan juga N, seperti imbang geraga terselaras, akaun kawalan, ledger arm pelarasan, journal arm pelarasan dan sebelum daripada itu. Okay, so if let's say awak tak complete lagi, stop dulu video ni, pergi kepada video-video saya yang sebelum ni untuk completekan dahulu. Okay, dan seperti biasa, sesiapa yang masih lagi belum subscribe punya YouTube channel, go subscribe, is free. Tekan je button subscribe kat bawah tu. Yes, now tekan button subscribe kat bawah tu. And jangan lupa untuk like, tanda you happy and you rasa this video sangat-sangat membantu you, alright? Dan share kepada ramai dengan kawan-kawan you, supaya kawan-kawan you pun sama-sama dengan awak dapat cepat menyiapkan kerja khusus. And comment what apa you punya feeling, is it best ke tak best I punya video, adakah dia sangat membantu tak video ni untuk awak lengkap kerja khusus. Okay, so you boleh comment down below, alright? And if let's say you nak dapat notification berkaitan dengan video-video baru yang saya upload, just click the button yang ada gambar bell tu untuk you dapatkan notification bila setiap kali saya upload a new video, alright? Okay, so if you are ready, let's go. Kita akan pergi kepada bahagian yang ke-11, iaitu journal arm dan ledger arm bagi catatan penutupan. Let's go untuk bahagian yang ke-11. Jom. Okey adik-adik, untuk bahagian yang ke-11 ini yang mana saya bagi tahu awak, kita akan sediakan journal arm dan ledger arm. Okey, if let's say kalau macam pernah belajar ke chapter ni dekat sekolah. Okey, actually for this part jarang untuk diajar, ataupun even in my class memang saya tak ajar this chapter sebab in exam question pun jarang dikeluarkan. Tapi benda ni adalah salah satu juga sebenarnya yang ada di dalam kitaran perakaunan kita. Okay, kitaran perakaunan kita yang mana ini salah satu yang mana kita perlu lakukan. Tapi sebenarnya for this part kita skip. Okay, but for this question, for this kerja khusus, dia minta awak untuk sediakan. So nak tak nak kita perlu buat. Okay, so first thing first, you kena tahu reason dulu kenapa kena buat journal arm and ledger arm bagi catatan penutupan ni. Okay, the reason is bila you dah siapkan you punya imbangan duga. So ni imbangan duga yang last kali yang awak buat. Pastikan you dah siapkan dulu yang this one. Okay, untuk item-item yang awak akan masukkan ke dalam PKK. Okay, so item-item yang dimasukkan dalam PKK iaitu klasifikasi seperti aset bekas semasa, aset semasa, liability semasa, liability bekas semasa serta equity pemilik, tidak perlu membuat catatan penutupan sebab item-item yang ada dalam PKK adalah item-item yang akan sentiasa kita bawa ke hadapan. That's why kita bila kita buka ledger, kita akan ada baki HB, baki BB, baki HB, baki B. Why? Because baki-baki tu akan dibawa kepada bulan-bulan hadapan. Okay, tapi untuk item-item yang mana kita akan rekodkan dalam akaun perdana untung rugi adalah item-item yang hanyalah untuk setahun itu saja dan tidak akan dibawa kepada tahun-tahun hadapan. That's why untuk item hasil belanja dan inventory akhir adalah item-item yang you akan nampak dekat dalam akaun perdana untung rugi. So that's why item-item tersebut, iaitu hasil belanja dan inventory akhir, adalah item-item yang kita perlu tutupkan untuk kita transferkan dia ke dalam kita punya akaun perdagangan. Okay, kalau untuk item jualan, belian dan inventory akhir, kita akan transfer ke dalam akaun perdagangan. Tapi untuk item hasil belanja, kita akan transfer dia ke dalam akaun untung rugi. Okay, if you still remember the format of APUR, dekat bahagian atas ni kita panggil dia sebagai akaun perdagangan. Okay, iaitu dekat bahagian sini kita ada jualan, pulangan jualan. Dekat sini kita ada inventory awal, belian, and then kita ada inventory akhir. So this part is akaun perdagangan. Dekat bahagian bawah ni, ini kita panggil sebagai akaun untung rugi, di mana dekat belah kredit sana is about hasil, and on debit side adalah berkaitan dengan belanja. So that's why kenapa kita perlu tutupkan, bermaksud kita akan transfer masuk ke dalam ini. Jelas? So that's the reason why awak kena buat catatan penutupan ini. Okay, so pastikan awak completekan dahulu imbangan duga, baru kita boleh identify, kita boleh classify which one is your hasil belanja. Okay,
okay, baru senang untuk nak buat catatan penumpang. Okay, so pastikan dah siap ni dulu. Okay, now kita akan ambil, kita akan refer imbangan duga yang terselaras yang kita dah buat itu, dan tolong tandakan manakah, manakah antara item hasil ataupun belanja ataupun inventory akhir. Inventory akhir memang tiada. Inventory akhir yang mana awak akan ambil dekat bahagian part yang berkaitan dengan penilaian inventory akhir. Itu kita akan ambil kemudian, okay? So first thing first, kita akan sama-sama asingkan dulu mana item-item yang mana akan direkodkan ke dalam akaun perdagangan dan juga item yang akan direkodkan ke dalam akaun turugi, okay? Kalau you kurang jelas, I tulis kat sini. Okay, item-item akaun perdagangan awak akan masukkan adalah item berkaitan dengan jualan dan juga belian, is it? Okay, manakala akaun untung rugi adalah klasifikasi yang berkaitan dengan hasil dan belanja. So kita perlu ambil all these item untuk kita buat catatan penutupan. Okay, okay, walaupun saya kata dia nak hasil belanja inventory, hey, jualan belian tak ada kan? Tapi jualan belian ni kan samalah, hasil is a part of jualan, belanja is a part of belian. So kita sekalikan saja. Okay, so now kita akan asingkan manakah item dia. Okay, so antaranya, kalau kita tengok kat sini, contohkan is asset, asset, run is asset, modal itu milik. Okay, tak payah buat tumpuan. Okay, derma. Derma adalah belanja. Okay, derma adalah belanja. Maka ini you akan masukkan ke dalam untung rugi. Tutupkan dia. Belian. Belian also is a part of belanja. Maka ini kita akan masuk dalam akaun perdagangan. Okay, macam dia cakap eh. Belian dekat dalam akaun perdagangan. Okay, here. Okay. And then, ambilan is itu milik. Tak perlu jualan. Jualan is a part of hasil yang mana akan ditutup dan ditransfer dalam akaun perdagangan. Pulangan belian is a part of you punya belian, okay, kontrak pada belian yang mana you akan tutupkan masuk ke dalam akaun perdagangan. Jualan is a part of your hasil, kontrak kepada jualan mana you akan rekodkan ke dalam akaun perdagangan. Okay, lengkapan is asset, sewa, sewa belanja ditutupkan dan akan dimasukkan ke dalam akaun untung rugi nanti. Deposit is asset, deposit kadar bayaran adalah asset. Lesen perniagaan is belanja, belanja you akan tutup masuk dalam akaun untung rugi. Insurance is belanja, tutup masuk ke dalam akaun untung rugi. Promosi is a part of belanja, tutupkan masuk dalam akaun untung rugi. Alat-alat kecil pun belanja, tutupkan masuk ke dalam akaun untung rugi. Gaji pun is a part of belanja, tutupkan masukkan ke dalam akaun untung rugi. Diskaun diterima adalah hasil, tutupkan masukkan ke dalam akaun untung rugi. Susunya lengkapan is a part of belanja, tutupkan masukkan ke dalam akaun untung rugi. Ah, okay, saya bagi tahu kau supaya satu-satu supaya awak nampak mana yang awak kena buat penutupan, eh. Susunya kenderaan adalah is a part of belanja, tutupkan masuk ke dalam akaun untung rugi. Lesen prabayar is asset, inventory akhir alat kecil is asset semasa. Kadar bayaran adalah belanja, masukkan ke dalam akaun untung rugi. Kadar bayaran belum bayar is a liability, tak payah. Okay, belanja up is belanja. Ni lain-lain, eh. Saya buat belanja up, ada yang buat promosi, ada yang buat sebagainya. Tengok pada apa yang awak tengah buat. Okay, masuk dalam untung rugi. Hutang ragu adalah belanja, masuk dalam untung rugi. Pertukaran hutang ragu is a contract pada ABT. ABT is asset, ABB is liability. Okay, so means that, that's it. Okay, so for all this, dia minta kita untuk sediakan dahulu journal arm. Okay, so cara nak tutupkan dia adalah begini. Okay, kalau you nampak dekat bahagian sini, kita ada derma, betul tak? Okay, derma sekarang berada pada belah mana? Berada pada belah debit. So, bila kita nak tutupkan dia, bermaksud kita dah tak nak dah dia kat sini. Kita nak transfer masukkan ke dalam akaun untung rugi. So, sekarang ni asalnya dekat mana? Dekat belah debit. So, bila kita nak tutupkan dia, kita kena transferkan dia. So, bila kita nak transferkan dia, so position dah tak berada pada belah debit. Maka, position akan berada pada belah mana? Berada pada belah kredit. So, jadinya awak akan jadikan derma ni sebagai kredit. Okay? Dan awak akan debitkan dia ke dalam akaun untung rugi. So, journal arm awak akan jadi seperti ini. Sekejap, eh. Saya tutup dulu bahagian bawah ni. Bukan tak nak bagi awak tengok, eh. Bukan. Okay, saya nak bagi awak tengok. Cuma saya nak awak lebih fokus dengan apa yang saya nak tunjuk sekarang supaya awak tak tengok yang di bahagian bawah. Okay? Okay. So, nampak tak this part? Nampak? Saya kreditkan bahagian derma dan saya debitkan akaun untung rugi. Kenapa akaun untung rugi? Sebab derma is a part of belanja, that's why you akan debitkan dia ke akaun untung rugi. And derma ni awak letakkan dia dekat bahagian kredit. Kenapa awak letakkan dia dekat bahagian kredit? Sebab sebabkan dia awak nak tutup dan awak transferkan dia. Okay,
So saya buat terus tau. Saya buat general arm dan saya terus buat ledger arm. Boleh? Supaya awak lebih nampak. Okay. So jadi untuk ledger arm dia akan jadi macam mana? Maka ledger arm ni dia akan jadi. Okay. So kita akan buka sekarang ni adalah account the derma. Betul? Okay. So derma tadi dekat belah mana? Derma tadi kita kata dia berada pada belah kredit. Okay. So dekat sini the original. Mana tadi? Okay, original tadi derma berada pada belah mana? Derma berada pada belah debit. So, awak akan jadikan dia sebagai baki bibi dulu. Kat mana? Dekat belah debit. So, here, awak letakkan dia baki bibi. Baki bibi ni yang mana saya ambil daripada imbangan duga. Okay, kalau you lupa, you boleh tengok balik you punya account derma. Punya ledger. Okay, saya buka balik ledger account derma. Where is it? Oh, here. Okay. Account derma. Okay, dia tak ada kat sini. Dia ada kat ledger sekejap, ya. Here. Okay. Tengok, derma. Adakah dia di bahagian atas-atas? Yes, it is. Okay, nampak eh? Nampak. Okay, ni yang account derma yang kita buat dulu. Dia tak ada dekat bahagian perasan pun. Okay, nampak tak dia dekat belah mana? Dia berada pada belah debit. So, that's why I akan masukkan dia berada pada belah debit. So, ini adalah item yang mana you ambil yang original punya. So, you pun masukkan amount dia. Okay, kenapa sebab reason dia, kenapa kita kena transfer? Sebab dia bukanlah item dalam PKK. So, bila dia bukan item dalam PKK, dia adalah item yang tidak perlu pun ditransfer kepada bulan-bulan depan. Tak payah. Sebab tu perkataan baki bibi ni kita dah tak nak dah. So, kita akan transfer terus masuk dalam akaun perdagangan ataupun akaun turugi. Disebabkan dia derma, maka dia belanja. Bila belanja, kita masuk dalam akaun turugi. So, kalau you tengok dekat you punya general arm tadi, okay, derma dekat belah mana? Ingat kan cara rekod dan ledger. Kalau journal, daripada journal, you akan rekod secara follow. Sekarang derma dekat belah mana? Dekat belah kredit. So, you rekod belah kredit. Tapi item letak apa? Letak nama kawan dia. Siapa nama kawan ni? Account untung rugi. So, saya masukkan belah kredit. Sebab tadi belah kredit kan? Okay. Tapi saya tulis nama kawan dia. Siapa nama kawan tu? Account untung rugi. Tulis perkataan untung rugi pun dah okay dah. Okay. Untung rugi. And then masukkan RM1415. So, you nampak tak? Dah tak ada lagi baki. So, maka dia akan tutup macam ni saja. Awak just double the line. Doublekan saja amount tu. And then, siap begini. Fun tak? Simple je. Okay? Okay, jom. Next, seterusnya. Kita pergi kepada seterusnya. Lepas derma. Okay. Kita ada here, belian. Okay, belian tutup masuk dalam akaun perdagangan. Okay, belian dekat mana original? Dekat belah debit. So, bila awak nak tutup dengan dia, maka awak akan transfer belian dekat belah kredit. So, you punya general arm akan jadi. Okay, general arm you akan jadi. Nampak? Saya, tadi belian dekat mana tadi? Dekat mana? Belah debit kan? Okay, nak tutup dia, so you kena transfer. So, belian jadi belah kredit. Dan awak debitkan akaun perdagangan. Kenapa debitkan akaun perdagangan? Sebab bahagian belian dia bukan berada di bahagian bawah. Dia berada di bahagian atas. Bahagian atas adalah akaun perdagangan. Bahagian bawah adalah akaun untung rugi. So, nampak? Belian dekat atas. So, you akan tutupkan dengan apa? You akan tutupkan dengan akaun perdagangan. Okay? So, you akan rekodkan ke dalam ledger arm. Yang mana belian kalau ikutkan original belah mana? Belah debit. So, you pun masuklah belah debit. Baki bibi here. Okay. Baki bibi yang mana amount dia adalah 297. Itu saya punya amount. Okay. So, you masing-masing letak amount korang masing-masing. Faham? Okay. Dan kita akan transferkan belian ni ke mana nanti? Kita akan transferkan dia ke dalam akaun perdagangan. So, you boleh tulis ni akaun perdagangan. Okay. Dan akaun ni dah tak ada lagi dah. Dah tak wujud sebab dah tutup, maka tiada baki BB, tiada baki HB. So, nanti kita akan transferkan dia ke dalam akaun perdagangan. That's it. Okay. Okay,
Okay, lagi. Next, seterusnya. Okay, lepas belian kita ada jualan. Okay, jualan is hasil belah mana? Belah kredit. Okay, original is on the credit side. So, now bila I nak tutupkan dia, so I akan transfer dia belah debit supaya benda ni akan terhapus. So, saya akan masukkan jualan ni dekat bahagian kredit dan saya akan debitkan akaun perangan sebab bila nanti kita akan masuk ke dalam akaun perangan. Maka, you punya journal arm will be debit account hasil kredit account perdagangan. See? Okay? Sebab original kita kan jualan is credit right? Tapi sebab kita nak tutup kat account tersebut, kita nak transfer ke dalam account perdagangan, maka kita kena debitkan jualan untuk dimasukkan ke dalam account perdagangan. So now, you pun recordkan dia ke dalam ledger arm yang mana kalau ikutkan original jualan berada pada belah kredit. Letakkan sebagai baki BB dulu. 464005 yang mana ini adalah baki BB yang ada dekat dalam you punya ledger. See? Ni original dekat belah kredit. So kita nak tutupkan dia, kita transferkan dia ke dalam akaun perdagangan. So here dia akan jadi akaun perdagangan. Okay. And masukkan amount dia, iaitu 464005. Begitu. Dan sebabkan dia sama, just double line the amount. Settle. Okay. And then you akan repeat benda yang sama. Okay. Next, lepas jualan kita ada apa? Lepas jualan, kita ada pulangan belian. Belah mana? Belah kredit. So nak tutup, maka kita akan langsung jadi belah mana? Belah debit. Pulangan belian dekat akaun perdagangan ke dekat akaun turugi? Akaun perdagangan. Maka kita akan transferkan ke dalam akaun perdagangan. Okay. Maka you punya journal arm akan jadi, pulangan belian adalah kredit. Bila kita nak tutupkan dia, maka kita akan transfer belah debit. Tu? Okay, dan kita akan transferkan dia ke dalam akaun perdagangan. Okay, so you pun masuk kat dalam 280. Pulangan belian original is credit. So, letak situ sebagai baki BB dahulu. So, here is your baki BB. RM280. Transfer ke dalam akaun perdagangan. Okay, and the amount is 280. Settle. Okay. Okay, next, seterusnya kita pergi kepada item iaitu berkaitan dengan, okay, this one done. Okay, next kita pergi pula kepada pulangan jualan dia dekat belah debit. So nak tutupkan dia, you akan masukkan dia belah kredit. So journal arm you akan jadi pulangan jualan akan jadi belah kredit dan akaun perdagangan akan jadi belah debit. Okay, so now terus masukkan ke dalam meja, iaitu baki BB berada pada belah debit because it's a pulangan jualan. Okay. The amount is 210. And then, macam biasa, transferkan ke dalam akaun perdagangan with the same amount. And jangan lupa double line the amount means that ledger already closed. Kita dah tutupkan dalam ledger tersebut. Maksudnya kita transferkan dia. Macam tu. Okay. Okay, next. Seterusnya, kita ada lagi apa? Kita ada sewa. Okay, sewa adalah belanja. Dia belah debit. So, nak tutup jadi belah mana? Belah kredit. So, saya tutupkan dia, maka jadi belah kredit. Okay. Dan, akaun untung rugi, debitkan dia. So, masukkan ke dalam meja. Sewa belah debit. So, sewa saya punya amount lah RM3,000. So, saya pun masukkan RM3,000 dekat belah debit. At first, kita buka dulu continue pada ledger yang lama iaitu sebagai baki BB. So, I nak tutupkan sewa. So, I akan keluarkan dia. I akan jadikan dia belah kredit. Which is the RM3,000. Kenapa nak tutupkan dia? Sebab akan transferkan dia ke dalam akaun untung rugi. And tutupkan dia. Siap. Okay. Good. Okay. Next, seterusnya kita ada lesen. Okay, lesen perniagaan berada pada belah debit. Betul tak? Dekat imbangan duga you. Sebab dia belanja. So, bila I nak tutupkan dia, maka I akan jadikan dia belah kredit. That's why here you can nampak lesen perniagaan is on the credit side. And you akan debitkan account untung rugi, which is 25. Okay, itu amount I lah. Okay, so I akan tulis yang original punya, which is pada awalnya dia berada pada belah debit. Iaitu you punya baki debit. Okay, and my amount is 25. Dia akan transfer ke account untung rugi. Okay, nak keluarkan daripada akaun lesen, so you akan transfer kontra, maka kredit lah. So, here akan letak sebagai untung rugi.
Okay, with the same amount and make sure close your ledger. Okay? Alright, good. Okay, next, proceed seterusnya. Lepas lesen dan sewa dan we go to insurance gain. Insurance gain sama juga iaitu belanja. So, debit maka tutup jadi kredit. So, kita tutupkan dia maka dia jadi kredit. Okay. Okay. Tutupkan dia. So, dia akan jadi kredit insurance. Debit account untung rugi. So, I pun masukkan insurance is baki BB. Original is your baki BB. Which is the amount 100. And tutup masukkan ke dalam account untung rugi. With the same amount tutupkan dia. Okay, that's it. Alright, okay. Next, lepas insurans kita ada apa? Lepas insurans I ada promosi. Okay, amount dia 1000. So, dia punya journal arm dia akan jadi. Nah, tu. Promosi ikutkan debit. So, bila nak keluarkan dia, I kena kredit terbalikkan. So, kita akan transfer nanti ke dalam account untung rugi 1000. So, I pun masukkan here is baki BB 1000. Okay, transfer ke dalam account untung rugi. Same. Is 1000. Dan I pun tutupkan dia. Alright? Okay. Next, apa lagi yang kita ada? Kita ada lepas account untung, lepas account promosi kita ada akaun alat-alat kecil. Alat-alat kecil pun is a part of belanja. So, kat sini is a debit side. Nampak? Is a debit side. Maka, you akan tutupkan dia. You akan letak dia belah kredit. So, alat kecil you akan kreditkan. Dan sebabkan dia belanja, maka you akan transfer ke dalam akaun untung rugi. So, akaun untung rugi you jadi debit. You see? On the debit side. Okay? So, sama juga you pun masukkan ke dalam meja. Iaitu baki BB masukkan ke dalam meja. Is 150. Then you akan transfer masuk ke dalam akaun untung rugi 150 juga. And tutupkan sebab dua belah debit kredit adalah amount yang sama. Okay. Okay, next gaji. Okay, gaji. Gaji is belanja. So, bila dia belanja maka you akan tutupkan dia. You akan letak dia belah kredit. See? Ha. Dan gaji belanja dia. So, you akan transfer ke dalam akaun untung rugi. So, now you pun masukkan baki BB untuk gaji kalau ikutkan amount dia 5200. So, ni you akan transfer ke akaun untung rugi nanti kan. So, tulis akaun untung rugi belakang ni sebab kita nak keluarkan dia. Maka, amount dia akan sama juga. So, habis. Okay. Okay, next. Diskaun diterima. Okay, diskaun diterima adalah kategori hasil everyone. Hasil. Bila hasil dia dekat belakang kredit. So, bila I nak tutup, maka kita akan letak diskaun dekat belah dia. Debit. Dan sebabkan dia hasil, hasil is dia akan record dalam akaun untung rugi. So, you akan kontrakan dengan akaun untung rugi. So, that's why general arm you akan jadi hasil you akan debitkan. Sebab hasil sebenarnya adalah kredit kan? Nampak? Dia jadi debit. And then you akan debitkan akaun untung rugi. Okay. So, amount saya 225. Saya masukkan the original sebenarnya dekat belah kredit. Baki BB 225. Okay. Transfer ke dalam akaun untung rugi iaitu 225. Tutupkan dia. Siap. Okay. Okay. Lagi. Sikit lagi. Okay. Susun nilai lengkapan is a part of you punya belanja. Okay. So nak tutupkan dia, you akan masuk belah kredit. Okay. So susun nilai lengkapan yang kita kira, okay, ikut ambil amount you all. Macam I 200. So I pun masuk kat sini. 200 is I punya baki BB 200. Belanja kan? So debit lah. So bila I nak tutup, I akan letak belah kredit. Tapi nanti I nak transfer kat mana? Sebab dia belanja, maka transfer ke dalam untung rugi. And the amount is 200. Close both side. Okay? Okay. Repeat. Now, I tengah buat pasal kenderaan. I punya 375. Sekarang dekat belah debit. So, bila I tutup, akan jadikan dia sebagai belah kredit. So, I punya catatan bergu dia akan jadi. Samalah. Okay. So, nilai kenderaan letak belah kredit. Akaun untung rugi, saya akan letak dia belah debit. So, now, I pun masukkan dia. Which is the amount 375. I punya baki BB.
So baki bibi 375, transfer ke dalam akaun untung rugi 375. Okay, siap. Okay, okay, lagi ada lagi tak? Tengok lagi kat mana negara lagi tak? Okay, ni dah belanja. Okay, kita ada di dalam kadar bayaran belanjaan hutang ragu. Okay, so you pun buat jugalah eh. So, 1,500. Okay, so ni dia punya. Can see, kadar bayaran nak belanja bila tutup dia belah kredit, transfer account untuk rugi. So, 1,500. So, I pun masukkan. Okay, so baki BB 1,500. Nanti dia penuh lah eh. I tutupkan. Maka dia jadi kat sini 1,500 belah kredit. Ditutup both side. Okay. Next, belanja am is debit. Bila tutup, dia akan jadi kredit. So, it's a 400 transfer dalam akaun untuk rugi. Buat benda yang sama, belanja am original is on the debit side. Tulis dulu baki BB dia. Okay, so I put amount here and transfer dalam akaun untung rugi. Maka dekat sini, I akan tulis akaun untung rugi tutup. Okay, next, akaun hutang ragu adalah belah debit belanja. So, bila I nak transferkan dia, I akan jadi dia kredit. See, kredit. Transfer dalam akaun untung rugi and then you masuk ke amount dia. So, here, baki BB 415 and then I transfer ke dalam akaun untung rugi. So dekat sini I akan tulis akaun untung rugi 415 and I put both RM. Okay, and last kali soalan ada cakap dia minta you buka juga catatan penutupan tu untuk inventory. Okay, kenapa eh? Sebab inventory dia akan record dekat dua tempat, betul. Satu dekat Apul, satu dekat PKK. Apul tu yang lepas kita dapat bahagian kos belian, lepas tu kita kena tolakkan dengan inventory akhir kan. So dia ada dekat bahagian belian sana. Tapi inventory akhir kan kita kena tolak, betul? Okay, bila kita kena tolak, maksudnya dia adalah kontra lah. Dia adalah kontra kepada belian. Bermaksud inventory akhir ni dia adalah kredit. Saya ulang lagi sekali eh. Kenapa saya sebut inventory akhir untuk Apul adalah kredit? Sebab dia dalam Apul, inventory akhir perlu ditolak. Dia berada dekat dalam kumpulan belian. Tetapi dia kena tolak. So, belian is debit. So, bila dia kena tolak, bermaksud dia adalah kredit. So, dia punya ni adalah bahagian kredit. So, bila awak nak transferkan ke dalam akaun perdagangan, maka awak akan jadi debitkan dia. Okay, that's why general arm you akan jadi, nampak? Awak debitkan inventory akhir dan awak akan tutupkan dia, kontrakan dengan akaun perdagangan. Okay, kat mana dapat ke amount ni? Awak boleh tengok dekat soalan awak tu yang mana muka surat 24 yang berkaitan dengan penilaian inventory akhir. So, you akan ambil this amount. Okay, tahu kan macam mana dapat amount ni kan semua? Amount ni semua you akan ambil daripada kat inventory you tu. Dekat kat inventory tu, you akan ambil nilai paling bawah sekali setiap produk. Paling bawah, paling kanan, hujung sekali, bahagian baki paling bawah. So, you akan letak ke amount sini. Okay, siap. Okay, so now amount dia 2305. That's why here, saya taruhkan kat sini 2305. Dia saya buka ledger, inventory akhir supposedly on the credit side dia punya baki BB 2305. So, saya akan transferkan ke dalam akaun perdagangan. Maka sini saya tulis akaun perdagangan. Okay, 2305 and underline for both side. Jangan lupa letak RM kat situ. Okay, siap. So, ini ada cara nak buat journal penutupan. Journal catatan penutupan. Okay, semuanya saya akan refer daripada imbangan duga terselaras yang itu. Dan ini adalah bagaimana you nak sediakan ledger am catatan penutupan. Okay, so bila dah tutup dia semua ni, barulah you akan buat Apul dan PKK. Okay, so Apul dan PKK, I akan ajar you dekat dalam bahagian yang seterusnya. Okay, and by the way, as usual, for those siapa yang sedang mencari online class ataupun tuition untuk nak buat revision, if you rasa macam nak belajar dengan I, I ada buat class for your information, yang mana I punya class akan buat pada setiap hari Jumaat dan juga setiap hari Sabtu untuk 3 subjek, accounts, maths dan juga admaths for both level, form 4 and form 5. So for those siapa nak join, come join I punya class. InsyaAllah I akan bagi yang terbaik. Okay, kebanyakannya lot of improvement student-student yang join class I. Okay, and for those you are form 5, you nak buat revision, you nak masuk class I form 4, no worries,
Come, masuk je tak masalah. You kat sekolah belajar form 5. Masuk kelas I, buat revision balik form 4. I akan start ajar daripada awal. Okay, sebab kelas I start lambat iaitu bulan Jun. So, maksudnya tak lambat lagi untuk you nak join I punya kelas untuk nak bermula daripada awal. Okay, and the special part in my class is I akan bagi you free unlimited type video. So, means that if you dah masuk kelas I pun, okay, 3 bulan lagi nak exam ke, nak dekat exam, you lupa, you nak buat revision balik, you boleh tengok balik video I, no problem, okay? You boleh tengok berulang-ulang kali dan banyak kali, okay? And the module juga Miss akan bagi, dan juga skema jawapan penuh juga Miss akan beri untuk awak buat latihan extra, okay, di luar kelas saya, okay? The fee sangat affordable, sangat berbaloi, sangat orang kata berbaloi lah, okay? Yang mana setiap bulan, this is the fee is RM38 untuk satu subject, untuk level, untuk one level, okay? So level form 4, 38. Kalau nak level form 5, 38 juga, okay? If you are interested, just direct dengan saya punya admin untuk WhatsApp untuk join I punya kelas, or you boleh tekan saja dekat bahagian link description dekat bahagian bawah, okay? Dekat bahagian bawah tu ada link, just click saja kat situ and dia akan direct pergi ke WhatsApp admin saya, okay? Alright, if this video have any corrections here, so nanti awak just pergi saja dekat bahagian komen, saya akan pin saya punya komen kalau ada apa-apa pembetulan untuk video ini, okay? Alright, so saya rasa you enjoy with my video and I hope video saya ni dapat bantu awak untuk melengkapkan lagi kerja kursus awak. Okay, so do your best, buat yang terbaik, insyaAllah. Tak lama, masih sikit lagi. Bila bakal awak dah tengok bahagian 11, nak sikit lagi nak habis dah. Okay, so jumpa saya untuk video bahagian ke-12. Saya akan ajar pula awak macam mana untuk sediakan APU dan PKK, alright? Okay, so see you in my next video. Jangan lupa untuk subscribe, like, share and comment. Okay, so see you guys. Assalamualaikum. Bye. Thank you everyone. Thank you for watching. Jangan lupa untuk subscribe Miss punya YouTube channel and then like, share and comment. Okay? Bye!